Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari Isnin, DAP berkata sekiranya PAS memerintah, maka orang bukan Islam, orang bukan Melayu akan ditindas dan akan menderita. Dan uh, ini kerana PAS akan uh, melaksanakan Islam dan uh, sistem Islam ni akan membawa bala uh, kepada orang bukan Islam, orang bukan Melayu. Pembohongan yang kedua, DAP berkata, Pakatan Harapan perlu mempertahankan sistem sekular Malaysia. Malaysia ialah negara sekular dan tidak boleh dibenarkan ditukar kepada negara Islam. Dua pembohongan. Apa yang uh, hasrat pas ialah untuk mengadakan satu kerajaan uh, bukan sangat kerajaan uh, Islam tapi satu kerajaan dengan nilai-nilai Islam with islamic values dan uh, ini juga hasrat uh, uh, parti politik di England, di Germany, di Perancis, di Itali dan di seluruh di dunia. Mereka nak ada satu kerajaan yang boleh dianggap sebagai uh, kerajaan yang ada nilai-nilai murni, nilai-nilai uh, mulia dan uh, tidak salah guna kuasa, uh, tidak menindas rakyat, tidak uh, maknanya menzalimi rakyat. Dan ini bukan saja nilai-nilai Islam. These are universal values, not Islamic values sahaja. Tak kisahlah Islam ke, bukan Islam ke, orang Melayu ke, orang Jerman ke, orang Perancis, mereka semua ada hasrat yang sama. Uh, to have universal values yang boleh dianggap juga sebagai nilai-nilai Islam. Anyway, gambaran yang diberi oleh DAP bahawa PAS ni nak tukar Malaysia, uh, want to change the system in Malaysia dari sistem sekular kepada sistem Islam tu, salah. Terutama sekali, uh, Malaysia bukan negara sekular dan yang lebih penting, aa... Uh, undang-undang Islam ataupun undang-undang syariah telah wujud di Malaysia beratus-ratus tahun. Lama sebelum orang bukan Melayu datang ke uh, Malaysia ni mulai tahun 1850. Lama sebelum itu. Masa 1511 masa Portugis mula-mula datang ke ke Malaysia, masa tu Melaka, belum ada Malaysia. Islam sudah ada. Sistem Islam sudah ada. Undang-undang Islam pun sudah ada. Long before any foreigners came to Malaysia, there was already Islamic system, Islamic laws in Malaysia. Walaupun masa tu Malaysia belum wujud lagi pun. Pada tahun 1909, 1909, British mengambil alih kuasa, mengambil alih pemerintahan di Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis. Kemudian, Johor uh, juga uh, menyertai di Unfederated Malay States. Tapi, Johor uh, menyertai Unfederated Malay States secara sukarela. Uh, British mengambil alih dari Thailand, pemerintahan atau kuasa di empat negeri Melayu iaitu Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis. Semasa itu undang-undang Islam sudah ada. Sistem Islam sudah ada. Dan aa, British menghormati undang-undang Islam yang terletak di bawah sultan. British tidak ah maknanya aa, cancel ataupun aa, batalkan aa, kuasa sultan. Uh, dan juga undang-undang Islam mereka uh, British mengekalkan dan ini berterusan hingga tahun 1948 apabila Persekutuan Tanah Melayu the Federation of Malaya ditubuhkan pada tahun 1948 maka sistem tu berubah uh, negeri masing-masing di bawah sultan masing-masing atau raja masing-masing boleh teruskan dengan undang-undang Islam di dalam hal-hal tertentu tetapi di dalam hal jenayah uh, dia uh, dipindah ke bawah pusat under federal control. Jadi undang-undang yang melibatkan jenayah criminal law di bawah federal yang lain-lain masih berterusan di bawah Uh, negeri masing-masing uh, kuasa sultan atau raja masing-masing sampai hari ini. <coughs> so nak katakan Malaysia is a secular country tak betul dan nak katakan Malaysia is Islamic country juga tak betul sebab negeri masing-masing raja atau sultan masing-masing berkuasa terhad kepada. Uh, Isu-isu tertentu. Family law, misalan. Tapi, uh, ada juga negeri uh, boleh maknanya melaksanakan criminal law. Islamic criminal law. Tapi criminal law tu hanya di dalam kes di mana jenayah untuk orang Islam tapi untuk orang bukan Islam, bukan jenayah. Bermaknanya, uh, kalwat, minum arak, uh, berzina dan seterusnya di mana bagi orang Islam ini bukan satu jenayah hanya jenayah bagi orang Islam sahaja jadi oleh kerana orang bukan Islam tidak boleh ditangkap dan didakwa uh, hanya orang Islam saja boleh ditangkap dan didakwa maka undang-undang tu di bawah negeri tapi bukan di bawah federal cuma jenayah di mana tak kisahlah bangsa apa agama apa misalan a uh, rompak bank ke bunuh ke dan rogol dan sebagainya maka itu di bawah federal law itu saja jadi ada kekeliruan di antara uh, kuasa negeri dan kuasa kerajaan pusat itu saja tapi kalau kita faham sistem dia sistem negeri di mana syariah di bawah negeri dan di bawah sultan dan uh, circular law common law di bawah federal yang melibatkan uh, tak kisah agama apa bangsa apa dia dianggap jenayah uh, jadi there is no confusion tidak ada kekeliruan tentang kuasa negeri kuasa pusat dan undang-undang mana bawah negeri undang-undang mana di bawah pusat tapi DAP ni dia nak mengelirukan. Dia uh, DAP ni nak buat kononnya sekiranya pas memerintah, maka semua akan jatuh di bawah uh, kerajaan pusat. Termasuk maknanya kalau minum arak ke berzina ke di bawah kerajaan pusat itu uh, tidak sebab undang-undang setiap -undang negeri pun berbeza di antara satu negeri dan satu negeri lain. Cuma satu saja perubahan. Semenjak Beratus tahun dulu atau semenjak Persekutuan Tanah Melayu ditubuhkan pada tahun 48. Satu saja perubahan iaitu Tun Dr Mahathir Mohamad telah uh, menaikkan taraf uh, mahkamah syariah dan undang-undang syariah supaya sama dengan undang-undang sekular. Dulu common law di atas syariah law di bawah maknanya uh, common law first class Syariah law second class. Uh, Tun Dr. Mahathir Mohamad tukar sistem supaya common law dan syariah law ni sama taraf. Same level. Itu saja. Tapi itu pun menimbulkan kekeliruan. Sebab sekarang ni mereka tak tahu kalau sesuatu berlaku di antara orang Islam dan orang bukan Islam, uh, mahkamah yang mana yang berkuasa. Itu pun menjadi satu masalah juga. Anyway. Isu dia... PAS bukan nak aa, melaksanakan sistem Islam atau tukar Malaysia dari negara aa, sekular kepada negara Islam. Oleh kerana, terutama sekali, Malaysia bukan negara sekular. Dan aa, hasrat PAS ialah melaksanakan aa, satu kerajaan ataupun menubuhkan satu kerajaan bernilai Islam, Islamic values. Islamic values ialah universal values bukan bukan value maknanya okey rasuah bukan untuk orang Islam saja benda ni haram uh, mencuri bukan saja untuk Islam saja uh, ini haram tak kisahlah agama mana semua menganggap ianya jenayah ataupun haram so there's nothing wrong with the sistem kerajaan uh, bernilai Islam Islamic values. Because Islamic values are universal values. So ini kena, maknanya rakyat Malaysia kena faham. Dan uh, kita tahu. Uh, PAS kalau boleh, dia nak adakan uh, uh, tukar Malaysia menjadi negara Islam. Sistem Islam. Uh, DAP, uh, mereka insist lah. Mereka yang Malaysia ni is uh, Circular state. Jadi DAP nak Malaysia ni ataupun Pakatan Harapan nak Malaysia ni menjadi uh, negara circular. Dan uh, Barisan Nasional they very happy dengan sistem yang sedia ada semenjak merdeka sampai sekarang iaitu Malaysia is a hybrid state. Half circular, half uh, uh, boleh dikatakan uh, Islamic ...di dalam kes-kes tertentu sahaja... Islamik. So, the confusion is because... ...pentafsiran sistem Malaysia... ...atau pentadbiran negara... ...apa ni... ...pentafsiran negara Malaysia ni... Uh, ...berbeza di antara satu orang... ...dan satu orang yang lain. Seorang ni kata... ...we are a hybrid. Seorang kata... ...we are Islamic. Seorang kata... ...we are secular. Uh, jadi sekiranya orang politik ni mainkan isu ni dan mengelirukan rakyat, maka rakyat akan bergaduh tentang isu Islamic State ataupun Circular State ataupun Hybrid State. Tapi senang. Perkara ni boleh kita perbaiki. Uh, we can correct this situation. Uh, dengan uh, senang saja. Nombor satu, kita adakan A referendum iaitu kita bagi rakyat pilih macam mereka buat di Australia dulu di Scotland ah uh, dia orang buat referendum dan dia serah kepada rakyat untuk memilih sistem apa mereka nak uh, Scotland tu referendum tentang Scotland ni masih nak duduk di bawah Great Britain atau nak tumbuhkan Republic of Scotland uh, Australia pun sama Adakah mereka uh, masih nak ada uh, Masih nak uh, recognize Queen Elizabeth II uh, Sebagai head of state Ataupun nak bertukar menjadi Republic of Australia uh, Jadi Malaysia boleh buat yang sama Dan banyak negara lain juga telah buat referendum Untuk menentukan apa yang rakyat nak So sekarang ni Rakyat Malaysia dia nak apa? Dia nak Malaysia ni uh, secular state, dia nak Malaysia ni Islamic state atau they are happy biar Malaysia ni continue sebagai hybrid state. What do they want? What referendum kita bagi mandate kepada rakyat. Ini tiga empat tahun kebelakangan ni kita duduk dengar pakatan duk cerita mandate rakyat, mandate rakyat. So let's give mandate kepada rakyat untuk memilih mereka nak uh, Negara jenis apa? Sistem jenis apa? Dia nak Islamic State, Circular State or Hybrid State which yang kita sudah ada. Dan uh, di dalam demokrasi, uh, majoriti rakyat berhak memilih. Sekira 51% ataupun lebih dari rakyat memilih satu sistem baik sistem sekular baik sistem uh, islamik ke apa uh, maka kita kena menghormati uh, kehendak majoriti bandar rakyat sekiranya uh, rakyat pilih uh, untuk nak tukar malaysia menjadi hybrid uh, apa ni secular state ataupun kekalkan hybrid state maka pas perlu menghormati pas tidak boleh nak langgar mandat rakyat ataupun tidak menghormati uh, kehendak majoriti rakyat. Dan nah, kalau majoriti kata mereka nak secular state atau hybrid state, PAS perlu terima. That is called democracy. Dan majoriti nak, PAS kena ikut. Tapi sekiranya PAS, uh, apa, sekiranya rakyat memilih Islamic State, majoriti 51% ke atas Minta Malaysia ni ditukar menjadi Islamic State, maka DAP pun perlu menghormati, menghormati mandat rakyat, menghormati kehendak majoriti rakyat. Tapi DAP ni dia tidak mau menghormati mandat rakyat atau kehendak majoriti rakyat. Jadi ini yang susah kalau kita adakan uh, uh, referendum sekalipun dan sekiranya kita bagi pilihan kepada rakyat negara jenis apa mereka nak sistem apa mereka nak dan sekiranya uh, rakyat memilih sistem ataupun negara yang DAP tidak suka DAP tidak terima tu DAP akan bantah DAP akan lawan so PAS okey PAS boleh terima mandat rakyat kehendak majoriti rakyat apa rakyat nak kalau itu yang rakyat nak PAS boleh terima DAP tak boleh ha, ini masalah kalau kita ada pun adakan pun referendum dan kita bagi mandate kepada rakyat dan kita kita maknanya menghormati kehendak majoriti rakyat DAP tidak akan setuju. And this is the main problem. DAP hanya nak apa dia nak, dia tak mau apa majoriti rakyat nak. Assalamualaikum. Salam sejahtera.